Okey, so ni pertembungan antara Y Suku dan RS. Oh, dia punya exhaust dah pakai lain lah, patut ada power. Tak punya risau Y Suku dan RS bersaudara selamanya. And then aku punya RS standard masih lagi boleh tapau. Tapi LC daripada aku ni memang laju lah. Ini bukan biasa-biasa ke LC ni. Dia dah lah modi ni. Macam dia punya laju dia. Oh, memang laju lah LC ni. Bukan biasa-biasa.